Hi guys, welcome back to my channel. Kali ni Bi nak share dengan korang. Bi ada beli benda self reward untuk diri sendiri. Bi saja nak share kegembiraan Bi, bukan nak riak, only for sharing. So, sebelum tu korang jangan lupa subscribe, comment and share. So, tunggu apa lagi? Let's enjoy this video. Bi hari tu ada beli 2 handbag Coach dekat GBO. So, jom kita tengok beg apa yang Bi beli. Pertama, Bi beli ni. Dia latest sempena Valentine Day. Bi dah pakai sekali, tak sempat share. Dia macam ni. Nampak tak? Macam mana? Kenapa dia tak fokus? Okay, sekejap. Susah nak bagi dia fokus. Okay, dia coklat. Lepas tu dia punya love tu macam, nampak tak? Sekejap. Okay. Hope korang nampak lah. Dia punya love tu warna pink. Dia latest macam untuk Valentine. Harga dia 2,000 lebih, tapi Bi dapat 1,100. Biasalah dekat JBO kan. Lepas tu yang kedua is this bag. This bag Bi nak pakai masa hari raya nanti. Awak kan, ni Bi beli warna merah. Sebab raya pertama Bi pakai bag warna merah. Yang ni 3,000 lebih. Bi dapat dalam 1,500. Beli dekat GBO memang berbaloi gila. Sebab masa tu dia diskaun gila-gila. Bi memang dah lama nak handbag Coach. Bi cakap sekali seumur hidup aku nak dapatkan juga Coach original. Sebab Bi memang minat handbag. Lepas tu teringin sangat dia nama Coach. Sama ni asyik pakai yang fake je. Sorry Coach. So akhirnya Bi dapat juga handbag Coach. Bi selalu berangan nak beli satu je. Tak sangka sampai dapat 2. Sebab dekat atas tu murah daripada kat bawah. Bi beli untuk partner Bi satu. So total dalam 3,000 lebih dapat 3 bag. Korang rasa? Dan bag-bag ni macam reward untuk diri sendiri. Sempena my birthday 12 hari bulan 3 ni, kira macam early birthday present untuk diri sendiri. So mak memang puas hati dapat bag Coach. And pekerja dia pun memang peramah gila. Mana tahu bila terkaya boleh beli lagi. Mana tahu kan. Tapi setakat ni Bi beli 2 dulu. So Bi memang happy gila dapat my first handbag Coach pada usia 40 tahun. Akhirnya I get what I want. So tu je lah Bi nak share dengan korang. And nanti Bi nak pergi holiday ke, adalah korang tengok lah vlog Bi nanti. Bi nak ke mana. Bi akan bawa yang pink coklat ni ke sana. Yang ni Bi takkan pakai. Macam Bi cakap, Bi akan pakai untuk raya pertama nanti. Sebab my baju raya pertama is merah. So I will pakai masa tu. And ni I akan bawa pergi bercuti nanti. So rasa sampai sini je kot my video. So bye. Thank you yang dah tengok. Yalah. Dan lupa, kau mesti tanya kenapa Bi bertudung hari ni kan. Sebab rumah Bi hari ni ada majlis sempena bulan puasa and kenduri arwah. So tu je Bi nak share. Bye. See you in my next video. Love ya.